Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita mulakan pengajian dalam kitab Umdatus Salik dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Dan kita masih berada bab ini berkenaan dengan sujud sahwi. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti semalam. Kita sedang ini membicarakan berkenaan dengan bilakah disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Maka penulis ini mengatakan, kalau sekiranya seseorang itu dia syak. Jadi insya-Allah kita ulang ini sekali lagi. Ini yang akhir sekali kita membicarakan pada kali yang lepas. Dia mengatakan walau syakka hal saha au hal zada ruknan au hal irtakaba sahwan hal irtakaba manhiyan lam yasjud. Kalau sekiranya seseorang itu dia syak sama ada dia ada melakukan perkara yang diharamkan dalam solat, yang boleh membatalkan solat, dia syak sama ada dia ada melakukan ataupun dia tidak melakukan, maka asal balik kepada tidak ada. Betul ke tidak? Yang ini dia syak sama ada dia ada melakukan ataupun tidak, maka di sini kita mengatakan dia tidak melakukan, lam yasjud, maka tidak disunatkan baginya untuk dia melakukan sujud sahwi. Yang kedua dia mengatakan au hal taraka ba'dan muayyanan. Kalau sekiranya yakni dia meninggalkan sunat ab'ad, dia syak sama ada dia ada melakukan tasyahud awal ataupun dia tidak ada melakukan tasyahud awal. Adakah yang ini dia melakukan doa kunut ataupun dia tidak melakukan doa kunut. Adakah yang ini dia sudah yang ini melakukan ini sujud sahwi ataupun belum melakukan sujud sahwi. Adakah dia melakukan solat 3 rakaat ataupun 4 rakaat. Maka dalam keadaan ini seperti ini, dia mengambil yang ini kepada keyakinan, maka asalnya dia tidak melakukannya, maka disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Ini yang penulis ini mengatakan. Jadi di sini dia balik ini kepada dua perkara. Pertama sekali melakukan perkara yang diharamkan dalam salat. Perkara yang kedua adalah tidak melakukan salah satu daripada sunat ab'ad ataupun rukun yang dalam salat. Kalau sekiranya dia tidak melakukan sunat ab'ad, maka disunatkan baginya untuk dia melakukan sujud sahwi. Kalau sekiranya dia tidak melakukan ini rukun, maka wajib ini dia kembali ini kepada rukun. Kalau dia syak sama ada dia sudah melakukan 3 ataupun 4 rakaat, maka dia mengambil yang 3. Jadi dia kembali ini kepada keyakinan, dan disunatkan dia melakukan sujud sahwi sebab ada kemungkinan dia melakukan ini kesilapan. Sebab itu mungkin ini rakaat yang yang keempat. Baik, di sini kita berhenti ini pada ini pengajian ini semalam. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan meneruskan daripada sini. Maka di sini penulis ini mengatakan, lakin inzala syakkuhu qabla salam. Kalau sekiranya syaknya hilang ini sebelum ini dia melakukan salam, yasjud aidan lima sallahu mutaraddidan. Maka disunatkan ini baginya yakni untuk dia melakukan sujud sahwi kalau sekiranya dia dalam keadaan syak yang ada kemungkinan dia telah menambah rakaat ini, misalan dia telah menambahkan sesuatu rukun. Sebagai misal, yakni dia dalam keadaan yakni syak ada kemungkinan yakni dia telah melakukan solat 5 rakaat ini, misalan. Maka selagi mana dia belum melakukan ini salam, maka disunatkan yakni baginya melakukan sujud sahwi. Wa in wajaba fi'luhu ala kulli hal lam yasjud. Tapi kalau sekiranya memang dia wajib yakni melakukan misalan yakni dia dalam solat ini 4 rakaat, dia tidak ada syak berkenaan dengan dia menambahkan rakaat, yakni dia mengetahui bahawasanya yakni dia melakukan solat ini 4 rakaat. Dia melakukan solat ini 4 rakaat. Maka dalam keadaan seperti ini, kalau sekiranya berlaku yakni misalan yakni syak atas yakni salah satu perkara yang dia menyangkakan mungkin yakni berlaku kekurangan ataupun yakni dia meninggalkan yakni sesuatu perkara dan sebagainya, maka seperti mana kita mengatakan asalnya yakni dia tidak melakukannya. Asalnya dia tidak yakni melakukannya. Yani misalan satu orang ini dia dalam keadaan syak,
dia melakukan sujud 3 kali, yakni misalan dia melakukan sujud ini 3 kali, maka dalam keadaan seperti ini tidak disunatkan ini baginya, yakni untuk dia melakukan sujud sahwi, sebab yakni dia bukan yakni sampai kepada keadaan yang dia mengetahui yang dia telah melakukan yakni sedemikian, dia hanya yakni syak ini dalam perkara sedemikian, maka asalnya dia tidak melakukan. Seperti mana kita mengatakan, maka tidak disunatkan yakni baginya untuk dia melakukan sujud sahwi. Maka misal ini berbeza dengan kita mengatakan satu orang ini syak ini dia telah menambah ini rukun, ini misalan dia syak ini dia telah yakni menambah yakni rukun. Maka kalau sekiranya dia syak ada kemungkinan yakni dia menambah yakni rukun ini misalan, maka dalam keadaan seperti ini, kalau dia naik ini kepada rukun yang dia menyangkakan ini mungkin ada kemungkinan rukun ini tambah ini disebabkan ini dia syak, sama ada dia solat 3 rakaat ataupun 4 rakaat, ada kemungkinan yakni rakaat yang dia naik itu adalah rakaat ini tambahan, maka dalam keadaan seperti ini disunatkan baginya untuk dia melakukan sujud sahwi. Selepas itu penulis mengatakan misalul zalik. Jadi apa yang saya mengatakan semua, sekarang kita lihat ini misal ini. Ini misal menerangkan yang atas. Misal ini dia menerangkan yang atas. Dia mengatakan misalul zalik syakka fi salitsah. Yani dia dalam keadaan syak pada rakaat yang ketiga. Ahiyah salitsah rabi'ah. Adakah rakaat ini rakaat yang ketiga ataupun rakaat yang keempat? Jadi ini misalnya. Jadi kita lihat perkara ini dengan baik. Dia syak ini sama ada ini adalah rakaat yang ketiga ataupun rakaat yang keempat. Fatadzakkara fiha lam yasjud. Kalau sekiranya dia ingat yang dia sebenarnya pada rakaat yang ketiga dan dia belum lagi naik pada rakaat yang keempat, maka dalam keadaan seperti ini tidak disunatkan baginya melakukan sujud sahwi, sebab dia tidak melakukan apa-apa kekurangan. Dia masih pada rakaat yang ketiga dan dia ingat yang dia pada rakaat yang ketiga. Berbeza kalau dia dah naik pada rakaat yang keempat dan dia teringat yang ini sebenarnya adalah rakaat yang keempat ini misalan. Maka dalam keadaan seperti ini disunatkan dia melakukan sujud sahwi, disebabkan apabila dia naik ini dalam keadaan taraddud ataupun dalam keadaan yang ada kemungkinan yang ini dia telah melakukan ini satu yakni penambahan. Maka dalam keadaan seperti ini disunatkan ini dia melakukan sujud ini sahwi. Jadi sekali lagi, yakni satu orang itu syak sama ada dia pada rakaat yang ketiga ataupun rakaat yang keempat, maka dia mengambil yang ketiga, betul ke tidak? Sentiasa ini kita ambil yang kurang. Apabila dia dalam rakaat ini yang ketiga, lepas itu dia teringat yang sebenarnya betul dia pada rakaat ini yang ketiga, adakah disunatkan di sujud sahwi? Tidak disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Tapi beza kalau sekiranya dia sudah melakukan rakaat ini misalan dan dia naik kepada rakaat ini yang keempat, maka selepas itu dia teringat yang sebenarnya betul ini adalah rakaat yang keempat, maka disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Apa sebabnya? Sebab bila dia naik pada rakaat yang keempat, baginya ada kemungkinan yang rakaat ini mungkin tambahan, yakni mungkin rakaat ini rakaat yang kelima. Sebab tadi dia syak sama ada ini rakaat yang ketiga ataupun rakaat yang keempat. Dia boleh jadi rakaat yang ketiga, dia boleh jadi rakaat keempat. Tapi kita mengatakan wajib dia ambil yang tiga, dia tidak boleh ambil yang empat. Tapi ada kemungkinan itulah rakaat yang keempat. Maka bila dia naik pada lagi satu rakaat, itulah rakaat yang ada kemungkinan itulah rakaat yang kelima. Maka disebabkan dia naik dalam keadaan syak ini seperti ini, maka disunatkan baginya melakukan sujud sahwi. Jadi ini adalah misal yang sangat penting sekali. Kalau kita faham ini misal ini, kita faham ini apa yang disebutkan oleh penulis ini tadi dia mengatakan. Tadi dia mengatakan kalau sekiranya syaknya hilang sebelum salam, disunatkan baginya melakukan sujud kalau sekiranya dia telah melakukan solatnya dalam keadaan mutaraddid dan ada kemungkinan yang dia telah melakukan yang ini sesuatu yang menambah. Ini seperti mana tadi kita mengatakan misal tadi. Ada kemungkinan dia melakukan rakaat yang ketambah, ada kemungkinan ini dia melakukan rakaat yang kelima misalnya. Maka bila dia naik ini pada rakaat yang keempat dalam syak ini sedemikian, maka disunatkan ini dia melakukan sujud sahwi. Tapi kalau sekiranya dia masih pada rakaat yang ketiga dan dia dalam keadaan yakin yang dia pada rakaat yang ketiga selepas itu, maka tidak disunatkan ini baginya melakukan yakni sujud sahwi. Wa sujud sahwi wa in ta'addadat asbabuhu sajdatan. Yang ini penulis mengatakan sujud sahwi ini walaupun banyak ini sebab-sebabnya berlaku dalam solat. Misalan satu orang ini meninggalkan rukun dalam solat, selepas itu dia tampal balik. Lepas itu misalan dia menambah rakaat ini misalan dah 2. Lepas itu dia tak baca tasyahud awal dah 3. Adakah maksudnya dia melakukan 3 sujud sahwi? Di sini penulis mengatakan walau macam mana banyak sekalipun dia terlupa dalam solat,
maka hanya 2 sujud sahaja. Walau macam mana sekalipun, sujud sahwi yang ini hanya 2 sujud sahaja, tidak 2 kali sujud sahaja, tidak ada lebih daripada itu. Selepas itu beliau mengatakan walau sajadal masbuq. Sekarang ini kita lihat ini keadaan masbuq. Masbuq ini orang ini yang datang ini lambat, ini misalnya imam sudah melakukan salat. Dia masuk pada rakaat yang ketiga, rakaat yang kedua misalnya. Jadi dia melakukan sujud sahwi bersama imamnya. Misalnya dia masuk pada rakaat yang kedua. Jadi imamnya pada rakaat yang keempat sujud sahwi. Tapi baginya ni adalah rakaat yang, bagi makmum adalah rakaat yang ketiga, bukan masa ni untuk dia melakukan tasyahud dan sujud. Wajib baginya melakukan sujud bersama imamnya, ini dia mengatakan. Dan selepas itu disunatkan baginya untuk mengulangi sujud sahwi sekali lagi akhir salatihi, sebelum ini dia memberikan salam pada akhir salat makmum. Apa sebabnya? Sebab bila dia melakukan sujud sahwi bersama imam, itu bukan tempatnya, itulah rakaat yang ketiga baginya. Jadi maka disunatkan dia melakukan sujud sahwi sekali lagi apabila dia naik kepada rakaat yang terakhir, iaitu rakaat ini yang keempat. Wa in saha khalfal imam lam yasjud. Kalau sekiranya makmum melakukan sesuatu, dia terlupa melakukan sesuatu misalan, maka tidak disunatkan baginya untuk dia melakukan yang ini sujud sahwi. Apa sebabnya? Sebab imam menanggung kekurangannya. Imam yang ini menanggung yang ini kekurangannya. Kalau sekiranya yang ini makmum yang ini melakukan kesilapan yang ini yang menyebabkannya sunat ini baginya untuk dia melakukan yang ini sujud sahwi yang ini misalan. Yang ini seperti makmum yang ini misalan, yang ini dia tidak yang ini membaca yang ini doa kunut yang ini misalan. Dia menyangkakan yang ini imam sedang yang ini melakukan sujud, dan apabila yang ini dia bangun, imam pun dah habis yang ini baca doa kunut sebagai misal. Maka dalam keadaan seperti ini tidak disunatkan baginya melakukan sujud sahwi, disebabkan imam yang ini menanggung yang ini kekurangannya. Jadi kalau makmum yang ini melakukan kesilapan dalam salat, imam yang ini menanggung kekurangannya. Kalau imam ini melakukan kesilapan dalam salat, maka dia harus ini menampal ini kekurangan tersebut. Fa in saha qabla al-iqtida' bihi aw ba'da salamil imam sajad. Tapi kalau sekiranya dia lupa keadaan sedemikian, sebelum yang ini dia salat ini bersama imam ataupun selepas salamnya imam, baru kita mengatakan disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Jadi misalan sebelum yang ini dia masuk menjadi makmum ini kepada imam ini misalan, dia tidak membaca tasyahud awal. Selepas itu ini pada rakaat yang ketiga dia masuk yang ini menjadi makmum. Maka dalam keadaan seperti ini kita mengatakan disunatkan baginya melakukan sujud sahwi sebelum yang ini dia salam, disebabkan kelupaan itu berlaku apabila yang ini dia melakukan solat sendirian, ataupun selepas yang ini dia salam daripada imam ini misalan, dia masuk pada rakaat yang keempat, imam salam, selepas itu rakaat yang kedua dia meninggalkan tasyahud awal misalan, ataupun dia tidak baca doa kunut subuh misalan, maka dalam keadaan seperti ini disunatkan baginya untuk dia melakukan sujud sahwi. Walau sahal imamu walau qabla al-iqtida'i bihi wajaba mutaba'atuhu fi sujud. Kalau sekiranya imam ini melakukan kesilapan walaupun makmum belum lagi bermakmum dengannya, wajib, yakni penulis ini mengatakan wajib yakni bagi makmum untuk mengikuti imam dalam sujud. Wajib mutaba'atuhu. Apa sebabnya? Sebab berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, innama ju'ila al-imamu liyu'tamma bih, yakni imam itu dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang dipanuti. Maka wajib ini bagi makmum ini untuk ikut imam. Imam melakukan sujud sahwi walaupun makmum tetap mengetahui misalan, kenapa ini imam ini buat sujud sahwi? Adakah diwajibkan ini bagi makmum mengikuti yakni sujudnya imam? Wajib ini bagi makmum mengikuti sujudnya imam. Fa illam yutabi' batalat salatuhu. Kalau sekiranya dia tidak melakukan sujud bersama imam, batal salat makmum. Fa in tarakal imamu sajadal makmum. Tapi kalau imam pula tak melakukan sujud sahwi, maka disunatkan bagi makmum melakukan sujud sahwi. Yani misalnya imam tidak baca doa kunut subuh, dan selepas itu dia salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, maka disunatkan bagi makmum yakni melakukan sujud sahwi walaupun imamnya tidak melakukan sujud sahwi,
Akan tetapi dia melakukan sujud sahwi selepas salamnya imam, bukan sebelum salamnya imam. Sebab ini selepas salamnya imam, dia sudah tidak lagi berjemaah ini dengan imam tersebut. Walau nasiyal masbuq fasallama ma'al imam summa zakara tadaraka wa sajada li sahwi. Kalau sekiranya yakni masbuq ini dia terlupa yakni misalan, maka dia melakukan salam yakni bersama imam. Yakni misalan satu orang ini masuk pada rakaat yang kedua. Selepas itu imam salam, dia pun salam. Padahal dia nak kena tambah lagi, dia kena tambah lagi satu rakaat. Selepas yakni dia salam, dia teringat yang dia nak kena menghabiskan lagi satu rakaat. Maka wajib bagi dia tadarak, yakni dia nak kena habiskan satu rakaat tadi, dan apa yang dia belum habiskan, wasajada li sahwi, maka disunatkan baginya melakukan sujud sahwi, sebab ini dia telah menambahkan satu rukun qauli. Dia telah menambahkan ini satu rukun, iaitu salam. Wa sujudus sahwi sunnah, penulis ini mengatakan sujud sahwi hukumnya adalah sunnah. Wa mahalluhu qabla salam, dan masa kita melakukan sujud sahwi adalah sebelum salam. Apa sebabnya ini penulis mengatakan sebelum ini salam? Semua kita mengetahui sujud sahwi dilakukan sebelum salam. Kita ada perbezaan dengan ulama berkenaan dengan bila dilakukan sujud sahwi. Dalam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, sujud sahwi ini boleh dilakukan sebelum salat dan selepas salat. Kalau sekiranya seseorang itu terlupa melakukan sesuatu, maka dia melakukan sujud sahwi sebelum salam. Kalau sekiranya dia menambahkan sesuatu, maka dia melakukan sujud sahwi selepas salam. Ini dalam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi kita ada perbezaan dengan ulama berkenaan dengan bila kita melakukan sujud sahwi. Tapi dalam mazhab Imam Syafi'i, walau macam mana sekalipun, penulis mengatakan sawa'un sahabi ziyadatin au naqsin, sama ada dia lupa disebabkan dia menambah satu rukun ataupun dia mengurangkan satu rukun dan dia menampalnya, maka sudah sahwi tetap dilakukan sebelum ini salam. Fa in sallama qablahu amdan mutlaqan, kalau sekiranya dia melakukan salam sebelumnya, kalau sekiranya dia melakukan ini salam ini sebelumnya dengan dalam keadaan yakni sengaja. Ini ada dalam keadaan ini misalan satu orang itu dia ada sujud sahwi, tapi dia sengaja salam. Jadi apa jadi? Maka tidak disunatkan baginya untuk kembali melakukan sujud sahwi. Kalau sekiranya yakni dia melakukan salam sebelum sujud, jadi sudah tidak disunatkan baginya melakukan sujud sahwi. Ataupun dia mengatakan au sahwan wa talal fasl, ataupun dia terlupa nak melakukan sujud sahwi dan talal fasl, yakni waktu panjang ini telah berlalu, yakni misalan. Jadi kalau sekiranya waktu panjang ini telah berlalu, misalan dia dah duduk, dah zikir, dah baca tasbih 33 kali dan sebagainya, lepas tu dia dah berdoa, lepas tu dia ratib Fatihah misalan, maka dalam keadaan sekali dia teringat ini dia belum lagi melakukan sujud sahwi, maka di sini kita mengatakan ini sudah masa yang lama, maka tidak disunatkan baginya untuk dia kembali yakni kepada sujud salat. Tapi kalau sekiranya baru sekejap, misalnya dia baru memberikan salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, dan dia teringat aku belum melakukan sujud sahwi, maka ini masa yang ringkas, masa yang pendek, maka dibolehkan baginya untuk kembali kepada salat dan melakukan sujud sahwi. Tetapi harus kita ingat, kalau kita kembali kepada salat, maka diwajibkan kita salam sekali lagi. Sebab salam yang pertama tadi yang kita melakukan tak pakai, sebab sekarang kita dah masuk balik ke dalam salat. Ini penulis yang ini mengatakan wa kana aidan ila salati fayu'idu salam, dan kalau sekiranya dia kembali yakni kepada salat, maka diwajibkan ke atasnya untuk dia mengulangi salam, iaitu salam yakni yang pertama. Sebab salam yang tadi dia melakukan yakni tidak dipakai, disebabkan dia sekarang yakni sudah kembali yakni kepada salat. Kalau sekiranya dia kembali kepada salat dan dia membatalkan salatnya, maka semua salatnya yang tidak sah. Sebab di sini kita mengatakan dia adalah hukum melakukan salat tersebut apabila dia kembali kepada salat. Jadi harus yakni kita faham perkara ini dengan baik. Jadi dengan ini alhamdulillah kita telah habis bab sujud sahwi dalam kitab Umdatus Salik. InsyaAllah pada kali yang akan datang kita akan membicarakan tentang sujud tilawah dan sujud syukur. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.